Alhamdulillah kita nak masuk jambatan Pulau Pinang kat depan tu. Okay, ini hari ke berapa kita travel ni? Dah 2 malam, hari ketiga eh. So ni betul ke jambatan Pulau Pinang? Sebelum jambatan Pulau Pinang, empat lagi. Build this ship together, searching for a home. Despite the storm that hears, we're still on board. Dancing in the moonlight, the world just stops and stares. We got no destination. Ikut GPS ni lebih kurang ada masa dah. Kalau ikut GPS ni dah berapa kilometer lagi ni? Berapa meter lagi ni? Haa, jambatan Pulau Pinang. Ni yang jambatan pertama eh. Sebab point daripada tadi, daripada Selama Perak, dekat dengan apa nama ni, lebih kurang 70 km ke jambatan ni. Jambatan kedua agak jauh ke depan sikit. Tapi kalau kita nak pergi balik pulau terus, cemelang, kita boleh naik jambatan kedua. Satu cemelang. Tadi Poet ada tanya dengan pekerja di Shell tadi. Dia kata jambatan kedua ni tak ramai naik sebab dia lebih panjang jambatan dia. Kalau ikutkan Poet, Poet nak naik jambatan panjang sebab kita nak berjalan sini kan. Tapi ni ni. Tapi jauh lah, jauh. Ayah boleh nampak depan. Amin, tengok jambatan Pulau Pinang depan. Nampak tu? Jambatan ke tanah merah. Ya, lebih cantik. Sungai. Sungai. Ini jambatan Pulau Pinang kan? Pulau. Nak pergi Georgetown malam ni. Tengok tu, sungai. Best tak? Nampak? Wah, ada orang naik. Kalau bapa naik kayak apa pun best ni. Cantiknya awan dia. Kalau naik kayak best kat sini. Kalau siapa ada kayak, menarik lah kat sini. Ni tak boleh berhenti kat sini. Masalah dia kalau emergency baru boleh berhenti. Cantik kan? Kena pergi Georgetown awak lah. Kena pergi sana lah. Balik pulau tu belakang apa apa rasa tu. Nanti kita akan pergi balik-balik pulau juga. Ini jauh dek. Jadi tengah hari ni Poi nak makan nasi kandak. Yang Kremon kata right. Dulu ada ni, dulu Poi cadang tadi nak naik apa? Nak naik feri dengan kereta sekali. Tapi sekarang lupa dah dia punya perkhidmatan tu dah tak ada sekarang dah. Dulu Poi pernah naik feri masa tu kawan bawa. Masa tu belajar kat Metri Pinang tahun 2000. Dia bawa naik motor. Naik feri tu sampai ke belah sana. Jadi Poi kalau sempat Poi naik. Oh tu je tu dah jambatan kedua tu. Nampak tu? Nampak tu yang belah kiri tu? Nampak jambatan kedua? Panjang. Nampak. Nampak? Zoom. Zoom in. Okay, zoom in. Nampak? Tak nampak ni? Nampak. Ni jambatan pertama ni. Nampak. Jambatan kedua tak banyak sangat kita lalu, nampak tu? Tak nampak sangat banyak kita lalu. Nampak tu? Kita nampak kereta. Kita nampak kereta. Nampak kereta sikit lalu. Allah Alam, tak nak lalu lagi. Esok tengok esok kalau kita sempat kita lalu ikut sana. Walaupun jauh sikit lah. Kita nak sempat esok. Kita pergi plan lagi Kedah, lagi Padang Besar. Lagi Perlis. Sempat balik ke Kedah lah, ikut Baling. Nak balik ke Kelantan ikut Kerik. Kau nak buat kapal nampak tu? Awak tak pernah sampai Pulau Pinang kan? Tak. Ni first time awak sampai Pulau Pinang. Amin. Ni Pulau Pinang. Ainun. Ni Pulau Pinang. Wow. Cantik kan? Right. Stay tune on Pok ni. Channel terbaik. Betul ni? Nanti rakam. Ui, jalan dia. Ngejam dah. Yang baru. Ada bertiga jadi dua tu. Tengok nombor kereta tu ni. Tengok nombor kereta tu. RM. Mahal. RM5,500. You told me I'm your anchor. I told you you're my bone. Through the wind and fire we try to hold on. Build this ship together, searching for a home. Despite the storm that hit us, we're still on board. Dancing in the moonlight, the world just stops and stares. We got no destination, I'll take you anywhere. All the doors we've opened, all the books we've closed. Words just come together, story that we never told. So far is shaking for my. You said just keep holding on if you're about to break.
I'll be your captain. I always be your captain.